Tanya mari, mana pihak solo susah ni? Ayat yang hari pihak yang ni. Tu ye tu aja ni ni ari, tu lupa ni aja ari. Ni ada tahu yang beliau, tapi sahaja. Okey lah saya. Biar mati tahu yang beliau ada. Ada beri dia mah, ni ada sejuta orang tu, mati tahu beliau. Sejuta. Apa banyak ni ada ni lama jadi mah. Don't
miago de la pletinga soni domi Shwimin mi me de la de Miago me shabane Chimin miago de la pletinga soni domi